Baik, kita mulakan Suratul Ahzab, mulai daripada ayat pertama. Suratul Ahzab ni surah yang ke-33 dan ayatnya ada 73 ayat. Dan surah ini di antara surah Madaniyah. Ini surah-surah yang panjang, banyak turun di Madinah. Sebab ini di Madinah kan Nabi dapat melaksanakan undang-undang syariat, baik puasa, baik yang lain-lain, semuanya itu jatuh dapat dilaksanakan di Madinah. Maka surah ini termasuk dalam surah Madaniyah. Baik, kita teruskan daripada ayat pertama. Bismillah. Mulakan dengan Bismillah. Bismillah dengan nama Allah Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Ya ayyuhan Nabi, wahai Nabi. Ittaqi, bertakwalah oleh engkau. Ittaqi ini dah fi'il amar. Kenapa fi'il amar ni tak mati? Asalnya mu'tal ujung, qafiyah. Qafiyah mati bawaki. Macam wazan sahih ifta'il. Ifta'il. Jadi di sini ittaqi asalnya ya tu mati. Oleh kerana mu'tal, buang ya mu'tal, jadi qaf saja yang diletak. Jadi ittaqi. Itu fi'il amar. Bertakwalah oleh engkau Allah, kepada Allah. Wala tuti, dan jangan engkau taati. Fi'il nahi pun kalau mufrad pun mati juga, tuti. Tapi di sini kenapa tak mati? Sebab nak sambung dengan alif lam, mati sesuai dengan baris kasrah. Jadi tuti'in tak boleh, tuti'a, tuti'u tak boleh. Jadi yang boleh ialah tuti'i. Kenapa bawah? Sebab tidak ada hukum kasrah pada fi'il. Fi'il tak ada hukum baris bawah. Jadi yang tak ada hukum boleh letak. Sebab itu tuti'il kafirina. Kalau kita baca satu, tak sambung lam, alif lam, kena bunyi mati, tak boleh bunyi la tuti'i. Salah. La tuti'. Kalau kita baca satu kalimah ni, la tuti'. Jangan la tuti'i, salah. Itu hanya nak sambung. La tuti', jangan engkau taati al-kafirina, akan orang-orang yang kafir, wal munafikin, dan orang-orang munafik. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana adalah ia, aliman amat mengetahui, hakimah lagi amat bijaksana. Wattabi', dan ikutlah oleh engkau, ma akan apa yang, yuha ia diwahyukan, ilaika kepada engkau,
Min daripada Rabbika Tuhan engkau. Innallaha sesungguhnya Allah kana adalah ia bima dengan apa yang ta'maluna kamu kerjakan khabira amat mengetahui perkhabaran. Wa tawakkal dan bertawakallah oleh engkau Allah atas Allah. Wa kafa dan cukuplah billahi Allah bitawai terjemahan. Wa kafa billah dan cukuplah Allah wakila yang memelihara. Biasa semula. Al-Ahzab daripada perkataan hizbu. Hizbu mana golongan. Macam kita pernah dengar kalau di Arab disebut Hizbullah. Ya, parti Allah. Hizbullah. Parti Allah, golongan yang mendakwa dirinya sebagai parti Allah. Itu disebut Hizbullah. Kalau satu hizbu, ya golongan. Kalau jamak ahzab, mana golongan? Golongan ni jamak. Maknanya golongan-golongan. Baik ya. Bismillah dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, ittaqillah. Bertakwalah oleh engkau kepada Allah. Bukankah Nabi seorang yang bertakwa kepada Allah? Kenapa Allah perintahkan kepada Nabi untuk bertakwa lagi kepadanya? Ayat yang sebegini menunjukkan bahawa suruh mengekalkan ketakwaan itu. Sama dengan ayat yang berbunyi ya ayyuhallazina amanu aminu billah. Wahai orang-orang yang beriman, berimanlah olehmu dengan Allah. Jadi sedangkan orang-orang yang beriman kan dah beriman. Tapi kenapa Allah perintahkan lagi berimanlah olehmu dengan Allah? Nak menunjukkan bahawa itu bahasa macam tu maknanya suruh mengekalkan keimanan itu. Kekalkan keimanan. Di sini kekalkan ketakwaanmu ya Muhammad kepada Allah. Wala tuti'il kafirin, dan jangan kau taati akan orang-orang yang kafir, wal munafikin, dan orang-orang munafik. Innallaha kana aliman hakimah. Sesungguhnya Allah adalah ia amat mengetahui lagi amat bijaksana. Ia musuh Nabi yang nyata orang kafir, yang tak nampak wal munafikin. Itu musuh yang tak nampak. Jadi kita orang beriman pun sebenarnya ada musuh-musuh daripada kalangan kafir ataupun munafik. Tapi ingat Allah mengetahui. Allah amat bijaksana. Wattabi' ma yuha ilaika, dan ikutlah oleh engkau akan apa yang ia diwahyukan kepada engkau. Mir rabbika, daripada Tuhan engkau. Jadi ayat ini nak menunjukkan kepada Nabi SAW suruh dia berpegang teguh kepada Al-Quran. Sebab wahyu di sini ialah Quran. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Sesungguhnya Allah adalah ia dengan apa yang kamu kerjakan amat mengetahui perkhabaran. Mana Allah tahu segala berita yang berlaku.
apa yang terjadi, apa yang sebelum terjadi atau akan terjadi kepada Nabi. Ya Allah Ta'ala ya mengetahui segala perkhabaran. Wa tawakkal 'ala Allah, dan bertawakallah oleh engkau ke atas Allah. Wa kafa billahi wakila, dan cukuplah Allah yang memelihara. Jadi dalam mengatasi musuh-musuh dalam selimut, maknanya musuh munafik ini musuh dalam selimut, depan kawan, belakang lawan, kita tidak tahu. Jadi Allah mengajarkan kepada kita untuk mengatasi musuh-musuh munafik ini ialah dengan tawakal. Ya, kita selalu bertawakal kepada Allah. InsyaAllah apa yang dilakukan, kedengkian yang dilakukan oleh orang-orang munafik ini, InsyaAllah tidak akan mengena kepada kita yang selalu bertawakal kepada Allah. Dan ingatlah Allah itu yang memelihara. Kadang orang sebut tawakal tu Allah. Ya. Kadang cukup sekadar tawakal tu Allah. Kadang orang gunakan hasbi Allah wa ni'mal wakil. Itu pun kalimat tawakal. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ya. Kadang hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu pun kalimat tawakal. Ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Disambung. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu tak apa. Ya, itu adalah kalimat tawakal. Ni'mal maula itu maknanya ya, sebaik-baik pelindung, wa ni'man nasir, dan sebaik-baik penolong. Jadi ya, maknanya diri kita biasakan ya, serahkan kepada Allah Ta'ala, sebab Allah akan jaga, Allah akan pelihara, terutama daripada musuh-musuh orang yang dengki apabila dia melakukan kedengkian. Orang dengki kadang dia tak buat, tapi yang takut orang dengki dia lakukan kedengkian. Min syarri hasidin iza hasad, daripada kejahatan orang yang dengki apabila dia melakukan kedengkian. Baik, sama lagi ya, ayat yang seterusnya, ayat yang keempat. Ma ja'ala, tiada telah menjadikan ia. Tiada telah menjadikan ia Allahu oleh Allah. Lirajulin, bagi seorang lelaki, min daripada qalbaini, dua hati. Macam mana nak kenal dua? Dua tu yanun tu lah. Qalbaini asalnya qalbun, hati. Macam kita sebut qalbi, ya, hatiku, ya. Daripada lubuk hatiku, ya, qalbi. Kalau dua, qalbaini, ya. Untuk berdua Arab ni yanun ataupun alif nun, ya. Ini sebab ada huruf jar, qalbaini. Kalau tak ada huruf jar, dia guna alif, qalbani, macam tu. Ini sebab ada min tu, ya. Fi, dalam. Jaufi, jaufihi, dadanya. Wama, dan tiada. Ja'ala, telah menjadikan ia. Azwajakum, istri-istri kamu. Baik, ya. Dalam nak mengenal istri ke suami, ya, sebab jamaknya sama. Kalau zaujun, suami, jamaknya azwaj, ya. Azwaj juga, jamaknya azwaj, suami-suami. Kalau ya isteri boleh letak zaujah, zaujatun, isteri, jamaknya azwaj,
sama juga. Jadi macam mana nak mengenal ya dia di sini suami ataupun isteri, sebab jamaknya adalah sama. Bila jamak azwaj, zaujatun azwaj, zaujun azwaj. Sama. Jadi nak kenal domir ya. Nak kenal domir dia. Kum. Kum ni lelaki ke perempuan? Ya, kum ni lelaki. Kalau perempuan kunna. Jadi nak kenal dia suami atau isteri pada domirnya. Sekarang kum. Jadi kum artinya azwaj ni isteri-isteri kamu. Tapi kalau domirnya ya perempuan, kunna contohnya, azwajakunna, suami-suami kamu. Macam tu. Ya. Tengok pada domir. Ya. Ataupun lain domir menggunakan hum. Azwajahum contohnya hum. Mereka, hum tu. Itu isteri-isteri mereka. Kalau perempuan, kalau suami-suami mereka, azwajahunna. Hunna untuk perempuan. Ya. Itu kita nak kenal domir. Ya. Kalau domir lelaki, dia isteri. Kalau domir perempuan, dia suami. Macam tu. Allati, segala yang. Tuzahiruna, kamu ziharkan. Kamu ziharkan. Bukan zahir, zihar. Ya. Kamu ziharkan. Minhunna, daripada mereka. Ummahatikum, ibu-ibu kamu. Wama, dan tiada. Ja'ala, telah menjadikan ia. Ad'iyaakum, anak-anak angkat kamu. Anak-anak angkat kamu. Abna'akum, anak-anak kamu. Zalikum, yang demikian itu. Qaulukum, perkataan kamu. Biafwahikum, dengan mulut-mulut kamu. Wallah, dan Allah. Yaqulu, ia berkata. Al-haq, benar. Wahwa, dan dia. Yahdi, ia memimpin. As-sabil, akan jalan. Dalam bracket, kebenaran. Baik, saya mak dululah ayat 4 ni. Panjang. Ma ja'alallahu lirajulin, tiada telah menjadikan ia oleh Allah bagi seorang lelaki, min qalbaini, daripada dua hati, fi jawfihi, dalam dadanya. Maknanya Allah tidak menjadikan seorang lelaki ada dua hati dalam dadanya. Artinya
ya sudah tentulah satu hatinya, bukan dua hatinya, ya. Wama ja'ala azwajakum, dan tiada telah menjadikan ia akan isteri-isteri kamu, allati, segala yang tuzahiruna, kamu ziharkan, minhunna, daripada mereka, ummahatikum, ibu-ibu kamu. Zihar ini adalah satu perkataan yang kita menyamakan isteri kita seperti ibu kita. Itu dikatakan sebagai zihar. Jadi hal ini adalah hal yang diambil berat hukum dia. Sebab terkadang suami-suami ini dia tidak ada yang tidak memahami tentang hukum ini, dan dia memandang isterinya seperti ibunya. Dalam bahasa Arabnya, anta ka zohri ummi, katanya belakangmu, atau bahasa kasarnya punggungmu seperti punggung ibuku. Macam tu. Anta ka zohri ummi. Engkau ni anta pula. Anti ka zohri ummi. Ataupun bahasa lain, anti alayya ka zohri ummi. Engkau atasku seperti punggung ibuku. Maknanya aku pandang punggungmu seperti punggung ibuku. Itu bahasa Arab meletakkan kata-kata macam itu. Punggungmu seperti punggung ibuku pada pandangan aku. Atau bahasa kinayah dia, belakangmu ni macam belakang mak aku. Macam tu. Jadi perkataan macam ni ada perkataan zihar. Dan perkataan zihar ini seperti talak seolah-olahnya, tapi dia bukan talak. Tapi dia tidak boleh bercampur dengan isterinya, kecuali dia melalui beberapa syarat. Sebab ayat ini pendek, mengenai tentang zihar ini, tidak jelas tentang zihar ini dalam surah Al-Ahzab. Boleh catatkan buat catatan surah Mujadalah. Jadi kena buat satu catatan tafsiran dia. Surah Mujadalah ayat 1, 2, 3. Ayat 1, 2, 3. Dia satu tak masuk, dia terus dua. Satu tak payah. Dia dua, yang hukum di situ ayat 2, 3, 4. Sorry. 2, 3, 4. Di situ baru hukum. 2, 3, 4. Itu surah Mujadalah. Surah Mujadalah ni surah yang dia dekat-dekat juzuk yang ke-28 atau 29. Baik, saya bacakan sedikit tentang dalam surah Mujadalah ni. Kalau nak rujuklah sendirinya. Orang-orang yang menziharkan, allazina zahiruna minkum, orang-orang yang menziharkan, saya baca tafsirannya sajalah ataupun maknanya saja. Orang-orang yang menziharkan istrinya di antara kamu, yang ini menganggap istrinya sebagai ibunya, padahal tiadalah istri mereka itu ibu mereka. Ibu-ibu mereka tidak lain hanyalah wanita yang melahirkan mereka, dan sesungguhnya mereka sungguh-sungguh mengucapkan perkataan yang mungkar dan dusta
dan sesungguhnya Allah Ia Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Ya. Innallaha la'afun ghafur. Kemudian ayat yang ketiga, yang ketiga, wallazina yuzahiruna. Ya, dan orang-orang yang menziharkan isteri mereka, kemudian mereka hendak menarik kembali apa yang mereka ucapkan, maka wajib atasnya memerdekakan seorang hamba. Ya, sebelum kedua suami isteri itu bercampur. Demikianlah yang diajarkan kepada kamu, dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ini ayat 3. Ayat 4. Faman lam yajid fasyamu syahraini mutatabi'aini. Maka barang siapa tidak dapati, hendaklah dia puasa 2 bulan berturut-turut. Mana dia memerdekakan hamba tak dapat. Ya, memang tak adalah zaman sekarang. Dia kena puasa 2 bulan berturut-turut min qabli an yatamassa. Ya, daripada sebelum dia menyentuh akannya atau bersentuhan keduanya. Maknanya dia kena puasa 2 bulan berturut-turut dan tidak boleh mencampuri isterinya. Ya. Faman lam yastati, maka barang siapa tidak berupaya, tak mampu, fait'amun sittina miskinan, maka hendaklah ia memberi makan 60 orang miskin. Hendaklah ia memberi 60 orang miskin. Zalika litu'minu billahi wa rasulih. Itu supaya kamu beriman dengan Allah dan Rasulnya. Tilka hududullah, itulah batas-batas Allah atau undang-undang Allah. Walil kafirina azabun alim, dan bagi orang yang kafir azab yang amat pedih. Jadi boleh letak nota di situ dia punya kifarah. Ya, tulis kifarah dia. Sebab ni hukum perlu nak ditahu. Perlu ambil tahu. Kifarah dia, 1, memerdekakan seorang hamba. Jika tidak mampu, jika tidak dapati, jika tidak dapati, puasa 2 bulan. Tulis ya. Puasa 2 bulan berturut-turut. Jika tidak mampu, memberi makan 60 orang miskin. Itu kena tulislah. Itu dalam surah Mujadalah ayat 3, 4. 2, 3, 4 hukum. Jadi yang akhir sekali, kalau dia tak mampu untuk puasa 2 bulan berturut-turut, maka dia memberi makan 60 orang miskin. Contohnya dah terlampau tua, ataupun tanggungjawab kerjaya yang berat seperti kerja buat kontrak ke contohnya. Macam mana nak puasa 2 bulan berturut-turut? Sudah tentu dia tidak mampu. Jadi dia kena beri makan 60 orang miskin. Memberi makan 60 orang miskin ni maknanya kita panggil sekali, terus jamu boleh, ataupun berikan makanan kepada 60 orang miskin. Berikan makanan kepada 60 orang miskin. Itu baru kamu boleh mencampuri isteri kamu. Ini berat Sebab itu terkadang kalau hal-hal yang berkaitan bukan body, kalau bukan body, tak apa. Kalau saya kata engkau punya masak ni sama dengan masak mak aku, itu tak apa. Saya suka masak macam ni, masakan kau ni macam masakan mak aku, itu tak apa. Engkau ni suka pakai baju merah macam mak aku, contohlah. Itu tak apa. Jangan body. Tapi ada setengahnya, muka kamu ni macam muka mak aku, macam tu. Muka kau ni macam muka mak aku, contohnya. Jadi ada setengah pendapat, dia hanya meletakkan satu sahaja, iaitu katanya kalau orang tu mengenakan
mengatakan ya, anti ka alayya ka zuhri ummi, mana engkau ya punggungmu aku pandang macam punggung ibuku. Dia suka macam tu ya. Ada yang berpegang hanya satu macam itulah kalau dia menyebut hal demikian ya. Ini pernah berlaku ya, zaman Nabi SAW pernah berlaku ya. Jadi ya, oleh itu hal macam ini sampai turun ayat ya mengenai tentang hal ini ya. Jadi ayat dia punya tafsirannya, ini mana tafsirannya, surah Ahzab ini ada kaitan dengan surah Al-Mujadalah ya. Surah Al-Mujadalah ni surah yang catat dia, surah yang ke-58. Surah 58 ya. Kalau susah nak mencari nanti surah 58 ya. Itulah tafsiran dia ya. Jadi artinya kadang bila saya tanya orang-orang yang kursus kahwin ya 3 hari, kadang banyak hanya ya, gelak ketawa ya, gelak ketawa. Tapi bila tanya tentang hukum ni, ada yang tak disebutkan. Tadi bagi tahu, patut hal-hal yang penting. Seperti contohnya mencampuri isteri pada siang Ramadan. Ya. Dia punya denda dia berat. Kena puasa 2 bulan berturut-turut. Ya. Jadi semua macam ni patutnya ditekankan. Dan begitu hukum zihar macam ni. Ya, hendaklah ditekankan juga. Sebab ya, dia punya dendanya berat. Iaitu kena puasa 2 bulan berturut-turut. Jadi kadang hal-hal macam ni tidak ya, diketengahkan dalam kursus. Ini pun ya, masalah juga. Ya, patutnya masa kursus tu hal inilah perlu ditekankan. Ya, bukan hal-hal yang berkaitan. Cuba baca kunut, boleh tak baca kunut? Ya, asas kunut ni. Ya. Ya, yang penting hukum-hukum macam ni yang terlarang. Ya, suami isteri yang terlarang dalam hal-hal yang berkaitan dengan hukum berat ya. Ingat tak orang-orang tua kita kadang puasa daripada ya Sya'ban 3 bulan tu. Daripada mula apa? Rejab, Sya'ban, Ramadan kan? Rejab. Jadi mereka puasa Rejab dengan Sya'ban sekali 2 bulan. Kalau ditanya nak melatih bulan Ramadan ya. Jadi kita tak tahu sebenarnya dia bayar apa? Kifarah. Ya. Dia bayar kifarah supaya tak ketara. Kalau bulan-bulan lain kan ketara. Ya. Ya. Lama sangat kau ni puasa apa ni kan? Kalau bulan lain. Tapi kalau bulan Rejab ya dengan Sya'ban, alasan dia nak melatih bulan Ramadan. Jadi banyakkanlah puasa pada bulan ni. Tapi kalau ikutkan Nabi, kalau betul-betul dia bukan bayar kifarah, dia ikutkan Nabi, salah ya. Kita puasa segenap sebulan Rejab, genap bulan penuh bulan Sya'ban. Salah ya. Sebab Nabi tidak pernah genap puasa sebulan kecuali Ramadan. Kena faham tu. Yang kena kifarah ini ialah lelaki. Perempuan dia tak ada kena. Ya. Jadi ya, yang kena ialah orang-orang lelaki. Macam bercampur pada siang Ramadan. Yang kena juga orang lelaki, bukan perempuan. Ya. Jadi orang perempuan ni hanya menasihatkan lah. Ini jangan berlaku macam tu. Ya. Itu hukum yang ada. Ya. Dia tidak akan dikenakan kepada perempuan. Ini namanya apa hukum tadi? Zihar ya.
Zihar. Hukum yang kita baru belajar ni namanya zihar. Zihar ni ya, menyamakan isteri seperti ibu. Ya. Sebab itu Allah katakan, isteri kamu bukan ibu kamu. Hmm. Hmm. Ibu saja. Ibu saja. Ya. Artinya hukum yang 2 bulan berturut-turut puasa ni, pertama bulan puasa bercampur pada siang hari Ramadan. Yang kedua ialah ketika hal zihar. Itu hukum yang berat ya. Baik, ada satu lagi hukum ni ya. Ma ja'ala adiya'akum dan tiada telah menjadikan dia anak-anak angkat kamu abna'akum, anak-anak lelaki, anak-anak kamu. Zalikum qaulukum biafwahikum, yang demikian itu perkataan kamu dengan mulut-mulut kamu. Wallahu yaqulul haq, dan Allah ia berkata benar. Wa huwa yahdis sabil, dan dia memimpin ke akan jalan, mana jalan yang lurus ya. Kisah ini adalah terjadi kepada Nabi mengawini Zainab bin Jahsy, sedangkan dia adalah isteri bekas anak angkat dia, iaitu Zaid bin Harisah ya. Jadi Zaid dengan Zainab ni ya, manjang tak ngam ya. Maknanya kehidupannya macam bertekak ialah ibaratnya. Ia tak ngam, tak sepaham ya. Jadi Nabi dah nasihatkan kepada Zaid ya, supaya ya, jaga dia, jangan ceraikan dia ya. Dah dinasihatkan, tapi berlaku jugalah mana tak sepaham, akhirnya bercerai ya. Dan ya, setelah bercerai tadi ya, ikut dah dah kan, Nabi pun kahwinilah Zainab ni ya, isteri anak angkat ya. Orang-orang Yahudi, orang-orang munafik mengambil kesempatan mengatakan, tengok Muhammad dia mengahwini anak sendiri. Rupanya orang-orang musyrikin Mekah berfaham ya, anak angkat itu adalah anak sendiri. Anak angkat itu adalah anak sendiri. Itu yang dalam ayat ini dikatakan, zalikum qaulukum bi afwahikum, yang demikian itu adalah perkataan kamu dengan mulut-mulut kamu ya. Allah tidak menjadikan anak-anak angkat kamu anak-anak kamu ya. Ini bahasa dia. Allah tak menjadikan anak-anak angkat kamu seperti anak-anak kamu ya. Itu hanya mulut kamu dengan perkataan kamu dengan mulut-mulut terhadap mulut-mulut kamu. Jadi orang musyrikin dia memandang demikian, anak angkat adalah anak sendiri. Tengok Nabi, tengok Muhammad katanya, dia mengawini anak angkat sendiri. Sebenarnya hal itu untuk memecahkan adat jahiliyah. Nabi kawini Zainab ini sebenarnya adalah perintah Allah dan memecahkan adat jahiliyah. Sebab zaman jahiliyah anak angkat adalah anak sendiri. Jadi ya, Islam tidak. Itu Nabi, Allah perintahkan supaya Nabi mengawini Zainab ya, untuk memecahkan adat jahiliyah. Baik, satu lagi ada kaitan dia lagi. Ud'uhum, panggillah olehmu akan mereka. Panggillah olehmu akan mereka. Li'abaikum,
kepada bapa-bapa mereka. Wa aksatu, dia lebih adil. Indallah, di sisi Allah. Fa in lam, maka jika tidak. Ta'lamu, kamu mengetahui. Aba'ahum, bapa-bapa mereka. Fa ikhwanukum, maka saudara-saudara kamu. Fiddin, dalam agama. Wa mawalikum, dan maula-maula. Tak apa, letak je. Dan maula-maula kamu. Tulis saja ya. Dan maula-maula kamu. Walaisa, dan tidak ada. Alaikum, atas kamu. Junahun, kesalahan. Fima, pada apa yang. Toktum, telah tersalah kamu. Bihi, dengannya. Walakin, dan tetapi. Ma, apa yang. Ta'ammadat, telah bersengaja kamu. Panjang sangat ini, telah bersengaja kamu. Qulubukum, oleh hati-hati kamu. Wa kana Allah, dan adalah Allah. Ghafuron, amat pengampun. Rahima, lagi amat penyayang. Okay, saya masuk mula ya. Ud'uhum, serulah olehmu, panggillah olehmu, li'abaikum, kepada bapa-bapa kamu. Ya. Mana panggilan mereka, iaitu anak-anak angkat itu, dengan memakai nama bapa-bapa mereka. Ya. Maknanya dibinkan kepada bapa mereka. Kita ambil anak angkat, contoh anak angkat. Ya. Kemudian anak angkat tu, ya, jadi anak angkat kita. Tapi bin tu tetap bapa dia. Kalau misalnya bapa dia namanya Abu, ya, Ahmad bin Abu contohnya, tetaplah Ahmad bin Abu. Kalau Aisyah, Aisyah bin Abu contohnya, ya. Jadi jangan dibinkan kepada kita, ya. Wa aksatu indallah, dia lebih adil di sisi Allah. Mana dia lebih adil di sisi Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, maka jika tidak kamu mengetahui bapa-bapa mereka, kamu tak tahu bapa-bapa mereka, ya. Fa ikhwanukum, maka
ya, saudara-saudara kamu fiddin dalam agama. Maknanya jika tidak kamu ketahui bapa-bapa mereka, maka panggillah mereka sebagaimana saudara-saudara kamu seagama. Ya. Ataupun disebut maula. Maula boleh letak nota. Maula ialah pengiring-pengiring yang dilindungi. Pengiring-pengiring yang dilindungi. Ni anak angkat ni, kadang anak yang dijumpai, dia tak tahu siapa bapa dia. Ya, dan dia pun tidak tahu nama bapa dia. Ya, jadi pada masa itu, ya, panggillah, ya, anak Abdullah contohnya. Anak Abdullah. Jadi dia tidak diibinkan kepada kita. Begitu juga dengan Aisyah contohnya tadi. Ya. Dia pun juga tidak dibinkan kepada kita. Ya. Jadi hal ini kenapa? Ya. Sebab kalau perempuan, ingat tak bahawa bapa angkat tu dia jadi wali, sedangkan dia bukan walinya. Dia jadi wali. Dahlah dia sudah bersalah meletakkan anak angkat itu, ia dibinkan dia. Kemudian bila kahwin, dia pula jadi wali. Kan tak sah. Sebab dia bukan walinya. Nampak? Kesalahan demi kesalahan. Tapi terkadang kita dengar yang berlaku kat masyarakat kita. Ya, dia ambil anak angkat tadi dan dinamakan dia, bawalah ke KL daripada Curug Rantau rancangan mana. Ya, dibawalah ke KL, dibesarkan kat sana. Ya, kemudian ya bila kahwin tadi tidak dinyatakan bapa dia. Supaya apa? Tidak pecah rahsia. Maka dia jadilah wali. Nampak tak? Bagi si anak ni tidak tahu. Dia sah, tapi kitalah yang menanggung dosa. Ya. Walaisa alaikum junahun, dan tidak ada atas kamu kesalahan fima ahtautum, pada apa yang telah tersalah kamu dengannya, dengannya. Mana-mana yang sudah tersalah, tersilap dulu, tak faham, tak apa. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, dan tetapi apa yang telah bersengaja ia oleh hati-hati kamu. Atau kita bahasakan apa yang disengajakan. Ya. Kalau disengajakan, memang kita biar dia menganggap kita terus sebagai bapa dia. Dia lupakan, putuskan terus nama bapa dia yang asal. Dan tidak disambung. Jadi hal ini sengaja. Sengaja kita akan menanggung berhadapan dengan Allah besok berat. Ya. Wa kana Allahu ghafurur rahimah. Dan adalah Allah itu amat pengampun, lagi amat penyayang. Ya. Ini hal anak angkat. Ya. Tengok, hal anak angkat pun ada hukum tersendiri. Sebab anak angkat ini dia tidak menerima warisan. Ya. Dia tidak menerima pusaka. Dia hanya mendapat, kalau dikatakan hibah, daripada bapa angkatnya, dia dibagi hibah. Ya. Pusaka dia tak dapat. Sebab pusaka itu untuk waris anak sendiri. Ya. Anak angkat dia tidak ada, tapi boleh diberi hibah, pemberian kepada anak angkat. Ya. Dan ingat bahawa satu kesalahan besarlah banyak masyarakat kita buat macam tu. Ambil anak angkat, dibinkan dengan yang mengangkat tadi. Kemudian kalau lelaki tak masalah sangat. Ya, tak masalah apa, masalah nikah tu dia tidak mencari wali. Tapi kalau dia ambil anak angkat perempuan, dia kena mencari wali. Jadi sekarang wali yang jadi wali ni sebenarnya bukan wali yang sah.
dia jadi wali. Ya. Jadi nampak tak? Ya. Kesalahan demi kesalahan. Kalau dia nak mensucikan balik, ya, dia kena cari ayah dia. Satu. Ya tak, ya, kalau dia nak mensucikan, dia kena cari bapa dia. Tapi kalau bapa dia tak ada, ya, dia kena berwalikan hakim. Bukan dia berwalikan hakim. Mana dia boleh nikah sekali lagi, tapi tak resmi lah. Resminya dah buat besar-besaran dulu. Ya. Dah buat besaran, takkan nak buat lagi sekali. Ya. Anak dah 3 orang. Ya, contohnya. Ya. Jadi berterus terang, dia buat nikah yang kira tertutup lah. Tapi cukup syarat. Bagi si anak angkat ni, dia tidak berdosa. Yang menanggung dosanya ialah bapa angkat. Ya. Yang menanggung dosa tu ialah bapa angkat dia. Anak angkat dia tak menanggung dosa. Dia tak tahu. Ya. Jadi si anak-anak tu maknanya dalam segi bin tu tak lari anak tu, tetap bin suami dia. Ya. Mana anak-anak tu ada bapa dia, memang bapa yang terkenal lah. Yang nikah awal, itulah dia. Ya. Ini nikah syarat yang kedua. Nikah syarat. Ya. Ya. Macam saya dulu teringat ada orang Indonesia, dia nikah di gereja. Ya, dia nikah di gereja di Indonesia lah. Ya, sebab isteri dia tu Kristian. Ya. Dia nikah di gereja. Kemudian dia kat sini, ya, dia nikah lagi, minta tolong orang nikahkan. Ada saksi itu, ini nikah syarat lah, untuk syarat, memenuhi syarat. Ya. Sebenarnya nikah yang kat gereja itu pun dah sah juga. Ya. Ada ijab kabul semua dah sah lah. Hanya dia rasa nak meyakinkan hati. Ya. Jadi dia buatlah nikah sekali lagi. Ya. Baik, itulah hukum-hukum kalau nak tahu, kalau nak bela anak angkat, belalah. Sebenarnya macam ni lah bagi pandangan saya lah. Kalau misal kata kita bela anak angkat, kita bela elok-elok dia seperti anak kita. Ya, adakah dia nak lari daripada kita? Ya, kita bela dia macam anak kita. Kita tak, ya. Kalau anak kita rotan anak kita contohnya, ya, maka dia pun dirotan sama. Sama juga macam kita bawa anak kita, tak apa. Ya, saya rasa anak ini tidak akan lari walaupun kita tunjukkan mangkau ni ada kat rancangan sana, contohlah. Ya, kalau kau nak tengok mak ayah kat sana, dia akan pergi, dia akan tengok. Ya, dia akan pergi nak tengok mak ayah dia sebenar. Tapi dia tak akan balik ke sana. Ya, sebab kita buat dia elok, kita buat dia. Dia tak akan lari. Itu. Itu mana dah jadi anak susu lah. Jadi ibu saya tak boleh kahwin lah. Itu dah lain bab. Itu dah lain, dikatakan sebagai keluarga susu. Itu kalau disusukan. Tapi susukan yang kita belajar berapa kali kenyang? Ingat tak? 5 kali kenyang. Bukan sekali. Ya, kita susukan jadi anak susu, tak. 5 kali kenyang. Ya. Baru jadi anak susu. Ya. Anak susu ni melibatkan hanya adik-beradik adik-beradik lah. Anak kepada mak susu tu, ya.
anak kepada mak susu tu, adik-beradik dia tu tak boleh kahwin dengan dia, dengan anak susu ni. Yang lain bolehlah. Hanya melibatkan keluarga susu saja, iaitu mak dia dan anak-anak dia tak boleh kahwin dengan anak susu. Anak yang disusui. Itu saja. Ada nak tanya lain? Ya. Jadi kita punya kuliah hari ini Syaraf tak payah tak ada lah ya. Kita sambung minggu depan. Jadi siapa? Bapa dia? Tak boleh. Tak boleh. Sebab dia dah keluarga susu. Ya. Nasab susuan namanya. Sebelah sini siapa? Sebelah sana siapa? Boleh. Boleh. Yang disusukan saya tak boleh. Contohnya saya kata Imran dengan Abu. Imran dengan Abu adik-beradik. Kan? Kemudian yang Abu ni dia ada ibu susu. Jadi si Imran ni dia boleh kahwin dengan keluarga ibu susu tu. Sebab dia tak menyusu. Sebab dia tak menyusu. Dia tak melibatkan banyak kalau nasab susuan. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah ini. InsyaAllah. Sadaqallahul azim.